Dengar. Boleh makan tadi? Tadi? Sudah. Sampah geng kau ni. Kau baru main dah kena sampah. Sebenarnya kena tak ada apa-apa. Aku yang kena. Ada wood tu? Wood, wood keluar depan kau. Sing ah. Kau ke? Double kill. Twin. Eh, kau ke twin eh? Dah turun lah. Masa dah turun tau. Jaga eh. Tofa. Kau itu. Mission accomplished. Oh yeah. Top Asia. Alah, Mikago pun dah mati. Grenade! Fire in the hole!
Twin, twin. Otak kau twin. Dia dah pergi depan kau kan? Otak kau. Dia dekat ni? Feral? Dah ada jalan lah, pantik kau ni. Otak kau lah. Kau cakap twin, aku terus pre twin lah. Mission accomplished. Dia dekat kiri. Sila dia jalan. Sekejap gitu, tak sampai satu saat sekejap. Sing siap kerja. Adalah bagaimana? Okay. Sing siap hari. Tengok lah atas aku tak jaga base tape berapa. Please, yeah. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Jaga twin, jaga twin. Pening saya tengok ni main. Tau tang. Double kill. Ultra kill.
Mission accomplished. Mission accomplished. Tangga spawn, tangga ni. Tangga top dia. Bawah ke bawah. Double kill. Mission accomplished. Yeah, baby! Rock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! Spawn dia satu. Yes, Dada. Apa siapa budak ni buat, ya Allah. Hey. A bomb has been planted. Mission failed. Take no prisoners. Okay.
victorious. Kedek aku tu, Ricky. Tak, tak tahu.